Pinaan di atas kubur ni Majoriti ulama' mengatakan ia makroh Dan sebahagian ulama' kata makroh itu bermaksud haram Apa Nabi tak buat? Bidah ah. Sebenarnya silap Bidah ah ialah apa yang tak ada nas itu bidah ah. Nanti saya akan cerita tuan-tuan Tengok Nabi tak buat tapi Bilal buat Hai semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Berjumpa lagi dengan saya, Meryak TV Oke, okay, apa kabar hari ini? Berbedaan kabar daripada ada semuanya semoga baik-baik saja dan buat anda semua yang baru berjumpa dengan channel ini please please subscribe terlebih dahulu like comment dan share pada video ini teman-teman seperti biasa jom di video kali ini kita mengaji mengaji kepada dua ustadz di Malaysia ada Dr. Rozemi dan ada Ustadz Abdullah Khairi teman -teman. biasanya Ustadz Abdullah Khairi ini dikenal sebagai Ustadz Lawak tapi kali ini Ustadz Abdullah Khairi membantah pernyataan-pernyataan yang suka mengatakan bid'ah dan yang suka mengatakan bahwa apa yang tidak ada di zaman nabi itu semuanya adalah bid'ah tapi dibantah hal itu oleh Ustadz Abdullah Khairi. Oke, okay, sebelum kita mendengar ceramah kali ini, seperti biasa, saya Merdi ingin mengajak Anda semuanya, khususnya umat muslim atau yang sedang nonton video ini untuk selalu dan terus-terus selalu istiqomah membiasakan diri bersolawat terlebih dahulu kepada baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allahumma Sallam Muhammad wa ala Ali Muhammad Berudahan, beliau kelak senantiasa memberikan pertolongannya kepada kita semua senantiasa memberikan syafaat juga kepada kita di umil kiamat nantinya Oke, okay, seperti videonya Jom kita simak bersama-sama let's go tiga binaan di atas kubur ni majoriti ulama mengatakan ia makro dan sebahagian ulama kata makro itu bermaksud haram kerana ada larangan ada pun kubur Nabi kita pernah kubur Nabi ada binaan tak pernah nampak kita tak pernah tengok dalam ke. kan kalau dia dibina pun dia dibina mungkin di zaman orang yang tidak begitu faham Ha, dia tidak begitu faham dengan larangan itu mungkin dia terlepas pandang cuma ya, bila nak nak roboh kan balik hmm. dia akan menimbulkan fitnah yang lebih besar Allah tapi kalau betul ada binaan atas tu sebab mana pun tak pasti je ya, ada kebinaan sebab kita tengok daripada daripada luar tak nampak ada binaan ke apa tapi kadang-kadang kita perlu timbang antara muwazanah dan kita perlu timbang antara mafsadah dan maslahah nabi dia nak dia nak runtuhkan kaabah nak bina balik Kaabah tu di atas binaan Nabi Allah Ibrahim salam tapi dia tak buat Kerana Kaabah yang ada pada kita sekarang ni Bukan Kaabah yang macam Ibrahim bina Bentuk dia lain Kerana Ibrahim punya binaan Dia masukkan sekali hijau Ismail yang melengkung So yang melengkung tu dulu ada dinding So Kaabah ni dia punya belakang Ujung dia bucu dia tu petak Ujung dia tu melengkung Itu binaan Kaabah yang betul So zaman zaman apa ni Quraisy dia orang tak mampu nak bina sebab duit tak ada. So dia orang buat petak, lepas tu dia orang buat hijaz Ismail tu sebahagian kerana nak bagi tahu itu juga sebahagian pada Kaabah. Sebab tu kalau kita nak tawaf tak boleh masuk ke hijaz tu. Ada Kaabah. Hmm. So Nabi tak tak tak, tak kan? Nabi tak rubuh kan? Sebab sebab Nabi bimbang. Nanti kalau kita rubuh orang, orang ingat Nabi rubuh Kaabah. Orang jadi kufur nanti. Orang jadi kufur. Jadi sebab tu Uh, mungkin dibiarkan masih kalau jika ada binaan mungkin dibiarkan kerana kita bimbang nanti orang yang tak faham mm -hmm. dia akan kata kita menghina rasul sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar Allahumma salli Barik sallim Begitu juga kubur Nabi tu adalah masjid kan tak kan ada ada larangan kubur dalam masjid kan So yang masukkan kubur dalam masjid asalnya kubur tu bukanlah masjid kubur lah rumah Aisyah Masjid di sebelah yang masukkan kerajaan Bani Umayyah oh. Masa masuk kubur dalam masjid Sa'id bin Musayyib antara yang Menentang Sa'id bin Musayyib, ulama hadis Menantu Abu Hurairah Dia menentang, dia kata tak boleh Tapi oleh kerana masa tu Khalifah tidak berapa faham So dia masukkan dalam masjid Dan akhirnya dipasangkan dinding Supaya asingkan juga masjid daripada kubur Oh. Maknanya kita pasang dinding lah Supaya tak nampak kubur Itu yang berlaku pada zaman tu kalau tak, asalnya kubur Nabi bukanlah masjid Bukan lagu ya, Asam Rumah Okay, play. Tapi hari ini kalau kita mana hmm. <laughs> Nak nak keluarkan? Bukan nak keluarkan. Maknanya kita nak Robohkan Masjid Nabawi yang belah sini, kita nak bina belah sana. Nanti orang kata apa, kita, kita rubuhkan Masjid Nabawi. Kubur tu memang kita akan biar di situ lah kan, kan? Hmm. Tapi kalau yang Saudi dibiarkan, kerana nak menjaga masalah. Kan? Nanti orang tak faham. Allah Allah. Hmm. Tara ni orang kata kat Saudi macam-macam Kan Adalah benda yang kita tak setuju dengan Saudi Polisi, politik dia kita tak setuju Tapi dia ada sumbangan lah untuk negara Islam Kan kita kalau kita kaya Kita belum, belum tentu buat, boleh, boleh buat macam Saudi buat Bagi beasiswa pada seluruh pelajar dunia Yang nak belajar datang kat Madinah Bagi beasiswa free percuma Dapat tiket flight Kita kalau kita kaya belum tentu kita boleh buat hmm. Ada benda kita tak setuju, ada benda kita kata baguslah Saudi buat. Kan? Orang nak marah dia buat menara jam. Kan menara jam tinggi kan. Ya? Apa tu buat bangunan tinggi-tinggi. Saya kata macam bangunan tinggi ni salah ke buat? Tentu <tuh>. buat bangunan tinggi salah. Nabi kata, la taqu musa'a. Ah. La taqu musa'a. Ah. Nabi kata dalam hadis, fa akhbir uh, Jabir kata fa akhbir an amaratiha nabi kata an antali dal amatu rabbataha wa an yatatawalu fil bunyan wa antara hufat arufat hufatan rufat, hufatan, uh, hufatan uratan ria asya yatatawaluna fil bunyan antara tanda kiamat itu bila hamba lahirkan tuan ya dan yang kedua apabila kamu melihat orang yang tak pakai kasut orang yang baju pun tak tetap lengkap gembala kambing miskinlah mereka berlumba-lumba meninggikan bangunan. Oh. Ulama bincang, adakah tinggikan bangunan ni satu benda yang dibenci dalam syarak? Ibn Rajab Hanbali kata memang ya. Salah tak suka bangunan tinggi kerana dia kata itu tanda kiamat. Imam Nawawi kata tak, bukan semua tanda kiamat tu benda buruk. Dia cuma menjadi tanda. Bila kita kata di akhir zaman nanti perempuan lebih ramai daripada lelaki, adakah perempuan buruk? Tak juga. Perempuan ada boleh jadi solehah. Hmm. Jadi Imam Nawawi kata meninggikan bangunan bukanlah benda yang buruk. Jadi kan ada keperluan wala. Oh, jadi hadisnya itu bukan hadis-hadis yang benar-benar yang patut kita percayai berarti ya teman-teman ya. Karena tanda-tanda kiamat akhir zaman adalah salah satunya daripada banyak tanda-tanda salah satunya adalah di Zed jazirah Arab ini berlomba-lomba semakin tingginya bangunan. Kalau butuh ya buat saja, kalau tidak butuh baru itu tanda-tanda kiamat seperti itu kalau. Padahal itu sudah, sudah, jelas di Arab Saudi, jizir Arab itu yang dulunya gersang sudah tumbuh hijau. Bangunan sudah tinggi-tinggi itu sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Nabi. Berarti sudah tanda-tandanya. Tetapi terus Zaini tidak terima dengan hadis itu. Itu tidak bisa dan tidak boleh dijadikan rujukan. Wow, gila. Itu bina bangunan tinggi di malam. Allahu Akbar. Itu kata macam mana? Kalau kau main tasawuf, Saudi pun, mungkin kau buat lagi tinggi. Orang datang makin ramai. Kan? Dia marah-marah tapi bila dia pergi umrah dia duduk, dia duduk kat Azam Azam tahu. Kan? Marah marah kat lah Saudi tapi dia pergi umrah dia duduk kat mana Dia pergi shopping kat mana dulu. Jadi kita kata kalau kita jadi Saudi, mungkin kita pun terpaksa buat benda yang sama. Kan orang kelam pun ramai. Kita pun marah kat Saudi sebab apa lambat sangat. Patutnya dah ada dah LRT daripada hotel pergi ke pergi ke masjid dah. Lambat kan kita kata. Kalau Malaysia merintah, maka Rasa kita lama dah ada latih kan. Ha. Ha. Tak adalah kita nak menapak, nak kena tunggu Allah. teksi dan semua kan. Ada. Kita dalam isu ni jangan kita ni sangat lah kan. Jangan kita syarik lah. Wallahu ta'ala alam. Apa yang baik daripada Allah, apa yang buruk, buruk datang dari kemahdi. Macam tu aja. Oke ini ini, ini ceramah daripada Ustaz Abdullah Khairi Tononi ya berkaitan tentang apa yang tidak ada di zaman Nabi itu bid'ah ini dijelaskan oleh beliau, masya Allah. Jadi kita simak sampai habis, teman-teman, agar kita dapat ilmu yang berokah juga. tuan-tuan kita ambil wudu, ni tak boleh ambil wudu. Nek kepada bang ada orang semah hormat waktu, bang semah hormat waktu kena kota kerana tak ada wudu. Apa salahnya bawa spray? Saya kalau pergi umrah dengan saya, saya suruh jamaah bawa spray. Spray, ambil spray. Nauetul wudu, ilahitaulah. Ambil yang wajib saja. Kalau kita angkat tuan-tuan maka jadi air mustakmal. Letak tu terus. Kemudian ambil tangan. Gosok. tak payah angkat. Angkat. Sampai habis, sampai habis. Habis sini pula. Tak ada cicit apa? Bukan tu tuan-tuan tinjin. -tuan. Spray, spray. Nampak macam nak kunci ni tuan-tuan. Tak ada spray. Ini tapu semua habis. Kemudian kepala. Bila habis kepala, kaki. Bila kaki ni nuk atas ke batu bang. Batu bang ustaz kiblat mana? Lillahil mashriq wal maghrib fa ayna ma tuwallu fa wajhullah. Di timur di barat di mana saja kamu hadap wajah kamu di situ wajah Allah. Tuan -tuan, Allah ni tuan-tuan memang tidak bertempat tapi bukan tidak di mana-mana. Kita kena mengaji bab bab akidah ni. Nak cerita panjang lah sebab saya masa terhad Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah tuan-tuan ketika Nabi naik peristiwa Mi'raj. Mi'raj maksud dia Arjun tangga naik ke atas. Kalau Isra maksud dia berjalan malam. Mi'raj naik ke langit. Bila naik ke langit, Nabi dengar tapak kaki bila berubah. Sebab bila berubah ni bila jalan dia seret kasut dia. Bunyi. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan turun, Nabi cari Bilal, aku dengar tapak kaki kamu di syurga, apa amalan kamu? Bila kata aku tak ada amalan apa ya Rasulullah. Tuan-tuan tengok, Nabi pun tak buat macam tu, tapi Bilal buat. Menunjukkan Bilal telah melakukan bidah. Ah. Kita kan kalau bidah masuk dia apa nabi tak buat bidah. Ah. Sebenarnya silap. Bidah ah ialah apa yang tak ada nas itu bidah. Ah. Nanti saya akan cerita tuan-tuan. Tengok nabi tak buat tapi Bilal buat. Nabi tanya, "Apa yang kamu buat wahai Bilal?" "Aku dengar tapak kaki kamu di syurga." Kata Bilal, "Ya Rasulullah, aku akan ambil wudu waktu subuh. Kemudian wudu aku akan tahan sampai maghrib." Kemudian aku berwuduk ya. ya. pada maghrib Tahan semula sampai subuh Sehari aku ambil dua kali aja. Aku sentiasa dalam wuduk dan selalu solat solat sunat wuduk Oleh kerana wuduk ini sempurna Wuduk dalam hidupnya dalam wuduk Maka Nabi dengar tapak kaki Bilal Dalam syurga Ada oh. seorang sahabat dengan Masya Nabi Allah. Allah Uliman Hamidah, dia jamin syurga Apa dia? Tiba-tiba tuan-tuan Nabi Sami Allah Uliman Hamidah semua sebut Rabbana walakal ham Seorang sahabat sebut Dia tambah Hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi Dia sebut benda tu Nabi pun habis mayang Nabi bagi salam Nabi kali Wahai sahabatku Siapa yang sebut Hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi Sahabat yang sebut tak wani Sebab dia telah melakukan bid'ah. Bid'ah kita faham apa yang Nabi tak buat Itu bid'ah. Tapi sahabat ni buat sebab tu bina'ah ialah apa yang tak ada, nas itu bina'ah. Kalau sahabat buat, itu bukan bina'ah. Sebab terbina hukum dengan lima. Pertama, Al-Quran. Hadis, ijma' ulama, khiyas. Kemudian apa tuan-tuan? Bantua sahabah. Kita kena ingat, ada orang tuan-tuan keluar daripada rumah, tiba-tiba ada orang azan. Pernah dengar tak? Orang tanya saya, Ustaz, kenapa mayat ni keluar azan? Nabi tak buat. Rupanya ambil khiyas. Khiar macam mana? Apabila kita dilahirkan, kita azan. Apa salahnya? Keluar daripada rumah. Nak masuk dalam kubur. Maka azan. Ulama buat oh. bukan tegas Mereka ambil ada. Ada ni. Ijma' pertama, Al-Quran. Hadis Nabi. Fatwa sahabah. Ijma' ulama' kias. Dia ambil kias. Contohnya dadah. Dadah haram ke tidak? Tak tahu tuan-tuan. Tak tahu haram. Maka dia ambil kias kepada dadah. Dan kepada arak. Orang tanya saya, ustaz saya nak tanya, dalam uh, Al-Quran adakah ayat dadah? Saya kata saya tak jumpa. Tiba-tiba tiba, pelajar saya angkat tangan. Ada ustaz. Mana dia? Fi amadin mumaddadah. Dadah. Oh, Allahu <laughs> akbar. Ni kita kena faham ni. Yang kata tiba-tiba sahabat ini menyebut bidah yang Nabi tak buat. Nabi tak buat bidah. Allah Tata -tata, Ada orang kata ni Nabi tak buat bidah. Oh, masalah membinaahkan cukup senang. Ni, Nabi kata, siapa yang sebut? Tiba-tiba sahabat yang angkat tangan dalam keadaan muka yang muram. Saya ya Rasulullah. Allah. Kamu tahu atau tidak ketika kamu sebut hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi, malaikat berbondong-bondong turun menulis nama kamu di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Bidah ah dah dia buat. Bidah ah, tapi bidah ah itu hasanah. Walaupun Nabi tak buat, tetapi kita boleh buat. Sebab sahabat buat. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasirah. La yaghfiru zunuba illa anta. Allahumma faghfili maghfiratan man indika. Allahumma innaka ghafur rahim. Pernah dengar dah doa ini? Inilah doa yang dibaca oleh Sayyidina Abu Bakr yang Nabi tak baca. Sayyidina Abu Bakr buat bina'ah tuan-tuan. Sayyidina Abu Bakr baca. Nabi mengakui doa Sayyidina Abu Bakr. Ni jihad. Ni Nabi tak buat bidah. Ah. Ni tadi nak Abu Bakar baca ni. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira, la yaghfiruz dzunuba illa anta. Allahumma faghfirli maghfiratan min 'indik. Allahummarhamni innaka ghafurur rahim. Kemudian Nabi pun doa satu doa lagi. Allahumma inni Allahumma inni na Allahumma inna'udzubika min adzabil qab wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiih dajjal. Tuan, sebelum bagi salam baca doa ini. Oke okay, teman-teman semuanya itulah video reaction hari ini Masya Allah luar biasa Tegasnya ternyata Ustadz Abdullah Beliau tidak hanya lawak teman Tapi tegas dalam menyampaikan Menyampaikan dalam hal kebenaran teman Jadi intinya apa Tidak semua apa yang tidak diamalkan oleh Nabi adalah bidah teman Ingat Tidak semua apa yang diamalkan oleh Nabi Tidak semua apa yang tidak diamalkan oleh Nabi adalah bidah Ya jelas Itu Tapi Dr. Rozumi pernah mengatakan bahwa doa setelah uh, tak uh, ya tak uh, doa setelah sembah uh, Allah nabi dah itu adalah hadisnya doa katanya teman-teman ya. <laughs> dan juga ada yang mengatakan bahwa Bilal yang telah kakinya ada di surga kata nabi itu juga hadisnya doa kata dokter Rosyimin teman-teman jadi buat teman-teman uh, yang punya pandangan lain terkait masalah ini silahkan komen di kolom komentar dan itulah ceramah daripada Ustadz Abdullah Khairi yang di mana beliau itu dikenal sebagai Ustadz lawak dan tegas teman-teman dalam menyampaikan dalam menyampaikan hal kebenaran mudah-mudahan video ini bermanfaat penuh dengan ilmu penuh dengan keberkahan penuh dengan dadang bahala semoga dengan kita mendengarkan ceramah kali ini di bulan puasa di bulan di hari puasa ini Pala kita dilipat gandakan adalah Allah Amin, amin ya Allah. Amin. Jadi, buat Anda semua yang suka dengan video ini, silahkan bantu dengan cara menekan tombol like, comment, dan share. Seperti biasa, jangan lupa di-subscribe terlebih dahulu channel daripada Mary tv ini. Baik, kita akhiri dengan kalimat "Hast wa wakil, niman maulah wale manasir, nasir wala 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 wala